Mutekan speaker anda. Cikgu je bercakap. Okey, tekan yang gambar speaker tu. Okey, cikgu tak nak tunggu lama, nanti ambil masa. Baik, hari ni kita nak belajar tentang tambah 3 nilai wang. Baik, sebelum tu kita tengok dulu apa yang kita nak belajar pada hari ini. Pada minggu lepas awak belajar tentang tambah 2 nilai wang, betul? Okey. Betul. Betul. Okey, mute. Cikgu tanya pula dah. Okey, jom kita lihat apa yang kita nak belajar hari ini. Okey, jap eh. Jap eh. Okey. Nampak tak apa yang cikgu tunjuk sekarang ni? Nampak. Nampak kosong tak? Nampak. Nampak ada macam, kalau cikgu conteng ni nampak tak? Sekejap eh. Nampak. Cikgu ni dah kesedihkan ni. Ha. Nampak tak cikgu conteng ni? Nampak. Alhamdulillah. Okey. Nampak. Okey. Sekarang semua mute mikrofon masing-masing. Okey, mute eh. Cikgu nak mengajar dah ni. Okey, kejap. Aduh, dah conteng nak padam pula dah susah. Okey. Okey, sekarang ni cikgu nak tulis pada papan putih cikgu ni. Semua tengok eh. Kita nak belajar tambah 3 nilai wang. Okey. Katakanlah cikgu beri berapa ya? RM37.20. Okey. Tambah dengan RM5.40. Okey, tambah dengan RM3.20. Baik, sebelum tu ada kesilapan pada simbol tambah cikgu ni. Okey. Tambah ni kalau ada 3 nombor kita kena letak dekat bawah ni. Okey, kemudian kita buatlah sama dengan dia. Okey. Sifar tambah sifar tambah sifar. Okey. Cuba buka speaker masing-masing, berapa jawapan sifar tambah sifar tambah sifar? Sifar. Sifar. Pandai. Baik, 2 tambah dengan 4. 8. Ha, 2 tambah dengan 4, 8. 6. Okey. Semua tengok cara cikgu tulis eh. 2 tambah dengan 4. Yang ni cikgu buat anak panah. Jawapan dia 6. Kita tulis kecil kat tepi dia 6. Kenapa kita tulis 6 kat tepi dia tu? Sebab takut nanti awak terlupa. Baik, sekarang 6 tambah dengan 2. Berapa jawapan dia? 7. Ha? 6 tambah 2, 7. 8. Okey. Cikgu pun tulis 8 kat sini. Baik, sekarang cikgu nak tulis apa pula? Cikgu nak kena tulis titik perpuluhan. Okey, kalau lupa tulis titik perpuluhan ni nanti salah. Okey, sekarang 7 tambah 5 berapa? 12. Aku tulis kecil kat sebelah ni ha. Tengok. Okey, sekarang 12 tambah dengan 3. 15. Okey, 1 tu nak letak atas nombor apa? Atas 3. Atas 3, pandai. Okey, 1 tambah 3. 4. Baik. Dah siap jawapan cikgu ni? Dah. Ya ke? Belum. Belum. RM. Pandai. Tak ada RM. Kalau jawab perperiksaan, cikgu terus pandai. Jadi jawapan ni adalah RM45. Bagi pula soalan kedua. Tengok. Padam dia ni. Sekejap cikgu padam. Semua dah sarapan ke? Dah. Cikgu dah sarapan. Makan sarapan apa pagi tadi?
Lemak. Nasi lemak. Ada lagi ke yang nak masuk? Cikgu punya ni ni. Cikgu tak perasan ni. Nasi lemak juga. Ayo, oh, nasi lemak. Roti canai. Alhamdulillah. Okey, jom kita jawab soalan kedua. Boleh? Boleh. Okey, ready eh. Okey, tadi warna tadi tak cantik lah cikgu. Okey. Jom lihat. Okey, katakan diberi soalan. 58 ringgit 30 sen tambah 25 ringgit 20 sen tambah lagi okay. 84 ringgit 5 sen. Okey, cikgu tambah mesti letak paling bawah. Okey, jom lihat. Oh, ada storytelling dah. Okey. Okey, sifar tambah sifar tambah lima. Berapa? Lima. Baik, lima tambah dengan dua? Lima. Baik, apa yang cikgu tak buat? Titik perpuluhan. Okey. Sekarang kita kira 8 tambah 6. 14. 8 tambah 6, 14. Semua tiru. Kenapa cikgu tak boleh kerja? Cikgu takut telur. Baik, sekarang 14 tambah dengan 4. 18. Baik. Jawapannya berapa? 168 ringgit. Kita dalam kelas, cikgu ada bagi satu link baru. Grup ke? Grup. Saya tak. Grup dua tujuh orang. Ada. Kita ada grup dua tujuh orang. Okey, ada. Tak ada. Ada lah dalam kelas dua tujuh orang. Ada. Okey, klik. Saya je. Ada. Ada. Nombor dua kejora. Okey, klik. Klik dia. Dah mula. Okey. Baru dua orang ni. Mana lagi yang lain? Jadi, kita join aku. Tambah tiga nilai wang. Dah belum? Baru tiga orang. Sekejap. Nampak tak nama yang baru? Baru Hani, Ezan dengan Aisyah Tila je ni. Oh ni, Kristi. Ya, bangun sekali anak orang. Aku dah buka. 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 Dah buka.
Nama-nama yang nama. Okey, 6 orang. Ada lagi tak? Sudah masuk. Saya dah masuk. Jap. Tengah loading. Hayan mana? Syakir mana? Siapa lagi? Tahu macam mana ni? Tambah tiga nilai wang. Siapa tak tahulah tadi cikgu. Klik link tu. Nak buat macam mana ni? Tu nama Syakir dah ada? Okey, lepas tu nak buat. Okey, sabar. Syakir kenapa nama sampai dua ni? Dua handphone eh? Tak, satu handphone. Okay. Saya buat balik. Okay, tak tahulah. Okey. Okey. Tambah tiga nilai wang. Okey, tajuknya apa ni? Tambah tiga nilai wang. Pandai. Okey. Sekarang, cuba lihat soalan yang cikgu nak beri. Soalan ni awak kena kira. Okey, jom tengok. Jom. Satu. Kita kerja. Ahmad membeli. Okey, baca soalan. Baca senyap-senyap. Ahmad membeli kek, donat dan roti di kedai. Berapakah jumlah wang yang perlu dibayar oleh ibu? Baik, ada tiga roti. Tiga jenis makanan dia beli, berapa yang dia perlu bayar? Awak boleh klik jawapan selepas awak kira. Ya. Ya, ni. Ya, cikgu. Itu tak tahu sih. Ya, cikgu nak kira. Tak apa. Kira je. Lambat lagi ni, Han. Jangan kalut. Apa? 80. 80 tambah 2 tambah 5. Kira senyap-senyap. Ni suara siapa ni? Kedengaran kuat sangat. Hanin. Slow-slow ni. Apa aja? Menunggu orang lain for order to finish. Wait, dia tak keluar jawapan eh? Tak. Kenapa tak keluar jawapan? Kalau N88.00 tu hijau je. Satu tak ada yang warna hijau eh? Okey, yang mana warna hijau?
RM88. Tidak suku-suku. Betul. Itulah jawapannya. Okey. Okey, yang paling hijau tu jawapannya. Okey, mari kita jawab soalan seterusnya. Yes. Okey, kita jawab soalan seterusnya. Okey, tengok. Okey. Jom memilih 3 hadiah untuk kawan-kawan kita dengan jumlah Kalau tak dapat 74 lagi 60 sen, maksudnya pilihan jawapan tu salah. Ini satu-satu tambah. Eh, Pak Adil ni berapa? Tak. Yang ambil kan. Yang aku. Ibu tak nampak. Ya lah. Okey, jap. Okey. Kira dengan berhati-hati ya. Baru seorang lagi ya. Apa di bulan ke-14? Apa barang? Mak, mana pemadam? Kenapa? Ya, ayo no. Saya. Kita mau kayak gini. Pagi dah siap. Okay.
baru kena siang. Ini kena sama. Tunggu dalam 3 minit lagi. Kemudian kita soalan ini. Mainan ni alihkan dulu. Mainan ni cuma simpan dulu. Mana aku kasih. Okay, 10 minit lagi. Ya. Aku cuma aku kasih. Aku untuk mana aku kasih. 10 minit, cikgu terus lagi. Soalan ni. Tak boleh padam. Tak boleh potong. 11. 12. 13. 14. 15. Okey, bangun sekarang. 8 orang. 8 orang. Okey, ada separuh. Tambah. Okey, tambah gini, tambah gini. Satu tambah satu. Satu tambah satu berapa? Satu tambah satu berapa? Lepas tu tambah lagi 5 berapa? Dia nak harga yang berapa? Dia nak harga yang berapa untuk hadiah tu? Cikgu boleh siap. 1 minit lagi. Dia nak harga yang berapa? Harga yang berapa? Nak beri 3 hadiah untuk kawan dia. Jumlah harga yang berapa ada? Cikgu sepi lagi. Baiknya 6%. Apakah hadiah ini? Ini boleh tak? Ini boleh tak? Tak. Okay. Tak boleh okay, foto. Okey, kosong poin ini. Aku tak boleh lama-lama sangat. Kesian kat yang lain. Satu lain apa? Kosong poin ini. Okey. Sekarang kita tengok jawapan dia. Okey, yang mana yang warna hijau ya? Ini berapa? Ini seru. Benda lagi berapa? Jumlahnya berapa? Yang gambar cawan payung dengan jam. Soalan di D. Okey, sekarang dah berakhir kuis kita pada hari ini. Okey. Sebenarnya hari ini murid-murid belajar tentang apa? Ya. Tambah 3 nilai wang. Tambah 3 nilai wang. Okey. Sekarang cikgu dah betul kan? Okey. Kita dah jawab tadi. Okey. Mana barang yang boleh? Okey. Rating paling tinggi nampak tak? Tak nampak pun. Cikgu tunjuk. Nampak cikgu ni nampak tak? Lodi cikgu. Alah Lodi ni. Okey, tak apa. Cikgu bacakan rating paling tinggi ya. Rating paling tinggi nombor 1 Faris. Nombor 2 Bilbas. Nombor 4 Syakir. Nombor 5 Aizan. Okey, kemudian Alif Fidaus ni siapa? Alif. Alif. Okey, mana lagi tu lepas tu dah. Lepas tu Hani, Yana dan Abu Zawar. Okey, faham apa yang kita belajar pada hari ni? Tambah 3 nilai wang. Tambah 3 nilai Aldan. Wang. Okey. Dapat 66% rupanya. Okey. Dekat sini semua. Dekat sini cikgu akan beri soalan tulis dekat Google Form yang awak perlu jawab. Okey, ambil masa untuk jawab.
Nanti jangan lupa jawab betul-betul cikgu dah ajar. Kalau ada apa masalah, awak boleh rujuk pada video tutorial yang cikgu dah rakam dekat YouTube. Okey. Ada soalan lagi tak nak tanya cikgu? Tak ada. Tak ada. Okey. Jadi hari ni kita belajar tambah 3 nilai wang. Seronok tak? Apa perasaan awak hari ni belajar dengan cikgu? Seronok. Seronok. Cikgu. Sangat. Rindu cikgu tak? Rindu. Rindu cikgu pun rindu. Murid-murid cikgu. Ni pertama kali kan kita buat macam ni betul? Betul-betul. Sebelum ni kita ada buat kuis, tapi bukan time. Okey, tak apa. Ada rezeki kita buat lagi. Okay? Cikgu, bila nak buat ni lagi macam ni? InsyaAllah. Ada rezeki kita buat lagi. Okey. Mana cikgu nak tengok muka setiap orang? Cikgu nak tengok muka setiap orang. Cepat. Okey, jap. Cepat. Mana? Mana Hayyan? Mana Izzul? Alah, ada yang tak tunjuk juga. Okey. Bye-bye. Cikgu akan bagi soalan kuis Google Form. Awak jawab di dalam grup eh. Cikgu dah bagi. Okey, boleh? Boleh. Okay, assalamualaikum. Assalamualaikum. Bye. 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 Bye.